Bila kita dekat Egypt, wajiblah kita pergi ke piramid dan merupakan salah satu 7 wonders of the world. Dekat dalam museum ni ialah tempat diorang simpan mami-mami yang diorang telah jumpa. So dalam banyak mamis ni ada satulah yang mencapap dan orang nak tengok. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni aku akan cerita kali pertama aku telah sampai ke Cairo, Egypt dan juga ke piramid Giza. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan korang tahu kan, kalau korang tengok iklan-iklan dekat video YouTube aku ni, korang secara tak langsungnya akan bantu aku. Okey, video ni sebenarnya sambungan daripada trip kali pertama aku sampai ke Egypt, mana aku telah pergi ke Alexandria dulu untuk menghadiri wedding adik Rim. Selesai je Alexandria, kita orang pergi naik train lah ke Cairo. Bila sampai je train station Cairo, keluar je daripada train station, memang dah nampak dah kelam kabut Egypt. Memang ramai sangat orang dan paling obvious ialah dia punya traffic lah. Memang traffic jam dan horn bunyi sana sini sentiasa. Aku sebenarnya suka negara kelam kabut macam ni sebab kita boleh tengok pelbagai ragam daripada pelbagai kelas orang. Dan Egypt ni memang lain lah daripada negara Arab yang lain. Biasanya negara-negara Arab dekat Gulf ni semua kaya-kaya dan semua teratur lah. Kelam kabut negara Egypt ni memang buat aku teringat kat negara India lah. Bezanya dekat Egypt, diorang semua orang Arab. Dan ni first time lah aku telah lalu dan nampak landscape structure bangunan-bangunan di Cairo. Aku suka tempat di mana kita boleh nampak menara-menara masjid. Dan pada malam pertama aku sampai kat Cairo, Rim nak tunjuk aku cultural show lah yang berada di kawasan Khan el-Khalili. Dekat Egypt ni terkenal dengan Sufism diorang juga. Dan diorang ni lebih colourful lah daripada Sufism di Turki. Dan dalam muzik diorang ada unsur-unsur rentak daripada Egypt. Dan kita orang pergi usah masjid yang terkenal dekat Khan el-Khalili, iaitu Masjid Al-Hussein. Dan dekat bawah masjid ni diorang percaya ada kepala Hussein radhiyallahu an, iaitu cucu kepada Rasulullah. Katanya kepala Hussein telah dipenggal di Iraq semasa perang Karbala. Dan pada tahun 1153, kepala dia telah dihantar ke Cairo. Dekat dalam masjid ni ada makam dia, di mana ramai jugalah orang melawat time tu. Tiba-tiba ada satu guard ni datang kat kita orang. Dia tanyalah nak tengok tak tempat mana kepala Hussein ni telah ditanam. Aku pun curious nak tahu, so aku follow lah. So guard ni telah perkenalkan imam kan. Dia orang telah bawa kita orang kat satu bilik ni lah, di mana dia orang kata di sinilah tempat tanamnya kepala Hussein. Dan dia orang pagarkan lah cermin macam tingkap. Dekat belakang tu ada batu bata. Dan bila dia buka je tingkap ni, ada bau-bau wangi keluar daripada tanah ni. Dan dia explain lah bau-bau ni datang daripada syurga. Wallahualam. Dan selepas selesai je dia orang tunjuk tempat ni, sebelum kita nak keluar tu dia pegang pintu. Dia pegang pintu ni tapi dia tak kasih keluar lagi. Dia tanya mana upah. Kita orang tak tahulah pula kena bayar ataupun kena upah. Dan apabila kita orang kasih duit je, dia minta lagi. Dia kata nak kasih dekat guard-guard lain juga. Memang tak lah. Nasib baik Rim ada kat situ. Kalau tak memang aku kena pau lah. Dan selepas kita keluar daripada masjid je, baru kita orang tahu yang itu bukan imam original lah. Mungkin kawan pada guard ni. Dan itulah first time aku kena scam kat Egypt. Kita anggap itu sedekah sajalah. Dan bila kita dekat Egypt, wajiblah kita pergi ke piramid. Bila kita orang naik unta ni, kita orang dapat harga yang murah lah. Alhamdulillah ada orang lokal, Rim, telah negotiate dengan dia. Tapi lama jugalah negotiation diorang daripada awal trip sampai habis trip. Naik unta ni bukanlah selesa sangat, tapi aku berjayalah bawa unta secara solo. Arabian nights, Arabian days, Arabian nights like Arabian days. Dekat Egypt ni orang kata diorang telah jumpa lebih daripada 100 piramid. Tetapi piramid paling famous ialah dekat Giza sebab dia ialah terbesar dan merupakan salah satu 7 wonders of the world. So motif piramid dibina ni kebanyakannya sempena makam Fir'aun yang wujud sejak 3150 BC. Piramid terbesar ni ialah milik Fir'aun Khufu, di mana zaman pemerintahannya daripada 2606 BC sehinggalah 2583 BC. Dan dekat kawasan piramid Giza ni ada Sphinx. Sphinx ni ialah binatang mitos di mana dia kata kepalanya ialah daripada manusia wanita, badan dia ialah daripada singa dan juga ia ada kepak burung. Yang kata Sphinx dekat Giza ni ialah rupa Fir'aun Khafra, iaitu anak kepada Fir'aun Khufru. Tapi apa-apa pun mereka masih tak pasti pasal Sphinx ni. Bila je habis tu aku dengan naik unta ni,
Tiba-tiba tour guide ni dia tak nak arahkan dia punya unta untuk duduk supaya aku boleh turun. Rupa-rupanya tour guide dengan Rim masih lagi negotiate harga. Selepas piramid, aku pergi ke Egyptian Museum pula, di mana ada koleksi-koleksi daripada apa yang diorang telah jumpa lah. Sebanyak 120,000 barang-barang yang diorang telah jumpa daripada ancient Egypt ni. Kalau nak cerita pasal sejarah Egypt ni memang panjang lah. Sehingga diorang ada term Egyptologist, di mana diorang ialah pakar lah tentang perkara ni. Dan dekat dalam museum ni ialah tempat diorang simpan mami-mami yang diorang telah jumpa. Memang banyak lah. So dalam banyak mamis ni, ada satu lah yang mencapat dan orang nak tengok, iaitu mami Fir'aun Ramesses II. Diorang kata Ramesses ni ialah Fir'aun yang terhebat, yang terkenal dan paling kuat lah. Dan Fir'aun ni jugalah yang ada pada masa Nabi Musa AS. Zaman pemerintahan Ramesses daripada 1279 BC sehinggalah 1213 BC. Dan time ni lah Nabi Musa telah berdakwah kepada dia bahawa Tuhan hanya ada satu, tetapi dia telah tolaklah dakwaan ni habis-habisan dan telah mencabar Nabi Musa. Satu lagi yang famous kat dalam museum ni ialah Fir'aun Tutankhamun. Tutankhamun ni terkenal sebab pada tahun 1922 diorang telah discover Tutankhamun punya makam. Dan makam dia masih dalam keadaan baik lagi, di mana boleh nampaklah kecantikan dia. Dan emas Tutankhamun ni antara yang terkenal lah dan telah dipamerkan di museum ni. Dan setiap kali aku kat dalam kereta dan jalan dekat dalam bandar Cairo ni, memang boleh nampaklah Egyptian King yang terkini dekat billboard diorang. Kita juga pergi makan dekat Cairo Tower. Dari sini kita boleh nampaklah view panoramik Cairo. Population dekat Egypt ni ialah 100 juta orang dan di Cairo saja dianggarkan sebanyak 20 juta orang. Diorang kata lagi 15 juta orang keluar masuk Cairo setiap hari. Pada hari terakhir aku pergi kat kawasan Khan Al-Khalili untuk tengok dia pada waktu siang pula. Pada mereka yang minat pergi ke bazar ni, wajib pergilah. Dekat sini lah boleh dapat barang-barang souvenir, barang-barang antik, barang-barang kemas, baju-baju dan macam-macam lagi lah. Arkitektur dekat Khan Al-Khalili ni lebih pada zaman Mamluk yang wujud pada abad ke-14 dan ke-15. Dekat sini juga terdapat Universiti Al-Azhar. Universiti Al-Azhar ni aku telah dengar sejak aku kecil lagi. Ni masa aku kecil dulu, antara impian mak aku ialah untuk aku study dekat Al-Azhar. Universiti Al-Azhar ditubuhkan pada tahun 972 dan ia merupakan universiti yang kedua tertua selepas Universiti Al-Qarawiyyin di Fes Maghribi. Dan sekarang ni memang ramailah student Malaysia study dekat sini. Dan bila aku melawat Masjid Al-Azhar pun memang aku nampak ramailah muka-muka Melayu. Mungkin doa ibu aku termakbul dengan cara lain. Walaupun aku tak study dekat Egypt seperti mak aku impikan, tapi sekarang ni jodoh aku dengan orang Egypt. Dan last kali Rim tahulah yang aku suka pergi tengok masjid-masjid, so dia bawa lah aku pada masjid favourite dia. Masjid dia orang ni boleh jadi sebelah-sebelah. Inilah satu contoh, iaitu Masjid Sultan Rifa'i dan Masjid Sultan Hassan. So masjid pertama dekat situ ialah Masjid Sultan Hassan, di mana masjid ni ialah sempena Sultan An-Nasir Hassan dan telah siap bina pada 1363 pada zaman Mamluk. So inilah contoh-contoh arkitektur interior Mamluk. Dan satu lagi masjid ialah Masjid Sultan Rifa'i, di mana ia telah mula dibina pada tahun 1869 dan siap pada 1912. Dekat dalam masjid ni terdapatlah kubur-kubur Royal Family Egypt. Dan dekat sini juga ada kubur Raja Iran yang terakhir, Muhammad Reza Shah. Pada 11 Februari 1979 telah berlakunya Iranian Revolution. Muhammad Reza Shah telah lari ke Cairo dan mangkat di sini. Alright guys, sampai sini je lah cerita aku tentang first time aku sampai ke Egypt. Sekali lagi, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Thank you for watching. See you on my next video. Assalamualaikum.